Kali ni jom kita buat kek batik versi diet pula. Kek batik ni tak ada sebarang gula, tak ada sebarang tepung dan tak ada sebarang telur. Memang rendah karbo dan juga gluten free. So mula-mula sekali ah kita akan panaskan kita punya pan ni dulu dan masukkan slivered almond. Bagi Ellie lagi best pakai slivered almond ni. Tapi terpulang lah kalau kau nak pakai almond yang besar pun boleh. Cuma nanti susah sikit lah nak potong. Kejap je bila nampak dia nak macam golden brown macam tu, ha, bolehlah kita letak tepi. Kalau kau nak panaskan dekat dalam oven pun boleh. Kemudian masukkan sedikit krim masakan. Ha, cooking cream ke, heavy cream ke, whipping cream pun boleh, tak ada masalah. Lepas tu kita akan masukkan pemanis alternatif yang jenis yang halus. Kalau tak ada, pakai pemanis alternatif mana-mana yang korang ada pun boleh, tak ada masalah. Kita akan masakkan dia sampai lah dia pekat. Ha gitu, nampak tu. Tak adalah dia cair, meleleh macam tu. Kita nak dia likat macam ni. Bila dah elok, likat pekat, masukkan kita punya mentega pula. Resepi ni Ellie pakai unsalted butter. Ah, ha, kita gaulkan dia sampai dia cair mesra dengan kita punya krim tu. Kemudian masukkan serbuk koko pula. Tak adalah kita pakai serbuk milo sebab serbuk milo yang kita ada tu selalunya dah ada banyak gula dekat dalam tu dan juga dia ada tepung dekat dalam tu. Jadi dia tak adalah gluten free. So kita akan masukkan sedikit tepung almond. Bila kita masukkan tepung almond ni, dia akan menyerap lebihan minyak-minyak tu. Last sekali ah kita boleh kecikkan api tu dan masukkan kita punya sliver almond kita. Ah senang je kan. Bila dia dah teradun elok macam tu, kita akan perasan macam ada lagi sedikit minyak kan. Ah masukkan sedikit serbuk koko pula. Serbuk koko ni akan membantu menyerap lebihan minyak-minyak tersebut. Biasalah minyak daripada mentega, lepas tu daripada almond tu pula kacang kan berminyak. Alright, so sekarang ni kita akan masukkan dekat dalam bekas yang dah kita lapikkan dengan baking paper. Yang ini penting sebab nanti senang kita nak bawa keluar. Satu lagi takut nanti kek tu nanti dia akan melekat dekat dalam tu. Hai, penat-penat buat cantik macam tu, tiba-tiba tak boleh bawa keluar. Uh, stress. Dan kemudian padatkan kita punya kek dekat dalam ni. Ha, bagi dia rata, elok, smooth je macam tu. Alright, so sekarang ni dah ready untuk masuk dekat dalam peti ais dan sejukkan selama 1 ke 2 jam. Nak sejukkan semalaman pun boleh, tak ada masalah. Haa, tu dia. Kan Ellie dah cakap senang bila ada baking paper ni kan. Tarik keluar macam tu je. Kita check, pastikan kita punya kek ni betul-betul set, betul-betul keras, elok. Dan tarik keluar kita punya baking paper tu. Dan sekarang ni dah ready lah untuk kita potongkan dia. Haa kek ni ah dia akan nampak macam keras sikit sebab baru keluar daripada peti ais kan lagipun isinya dalam tu kacang bukan biskut jadi dia keras sikit so kau orang kena tekan kuat sikit jom kita tengok apa rupa dekat dalam tu ah tu dia cantik je kan ah lepas tu potong je lah. macam mana yang kau orang suka nak potong dia macam ni pun boleh ataupun nak potong dia yang lebih kecil-kecil pun boleh tak ada masalah apalah rasa kek ni ah jom kita bagi orang test makan nak Hmm, tu dia pas dah. Resepi ni Elia ambil inspirasi daripada kek batik kita yang asal tu. Tanpa sebarang oven, tanpa sebarang telur. Senang je, pakai lima bahan je, babe. Sebelum ni juga, Elia ada buat juga satu lagi resepi kek batik versi diet yang menggunakan coklat chips. Haa. Kalau katalah korang tak nak pakai serbuk koko, korang nak pakai coklat chip ataupun coklat yang tanpa gula, boleh rujuk pada resepi kek batik versi diet yang ini pula. So harap korang enjoy lah resepi kali ni. Dan selamat mencuba. Bye bye.